Mana register lah. Inilah suasana bilik kami di mana kami diberi layanan istimewa pada hari ini bersama-sama dengan rakan partner saya Mohd Faizal. Hello. Apa? Sihat? Inilah bisnes di sana. Very leisure, very good, very luxury, you know. Yeah. We must make this business. Yeah, betul. You will get your own income. Yeah. Okay, thank you. Dan inilah saya. Peace. Peace now. Tu gambar saya. Hello. Dan nah, saya amat berpuas hati dengan bisnes di sana sehingga dilayan seperti begini rupa. Kita tengok sikit pemandangan di tingkat 8. Hotelnya hotel 5 bintang ya. 5 bintang. Hotel 5 bintang di Batu Pahat, Johor, dan hotel terbesar di Batu Pahat. Dan ini adalah pemandangan daripada tingkat 8 hotel. Hotel ni. Alamak. Nampak tu. Kita buka sikit eh. Macam mana nak buka? Saya pun takut dah, tak payahlah. Saya ni jayat. Pencegahan yang lebih menyeluruh. Antaranya ialah kalau ada kegiatan. Dan ini ialah Najib Altan tu ya. Convention. Dia ni tempat UIA tadi ni. Boleh ditangguhkan. Maka Times Square ini. Ini di Times Square ya. Langkah pencegahan menurut Perdana Menteri termasuk membasuh. Dan itu pintu masuk hotel kami. Bukan hotel kami, bilik hotel kami. Ya, itu dia. Selamat. Awal.